اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه

اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. -sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. -sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. -sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasbiyallahu lidini hasbiyallahu lima ahammani. Hasbi liman hasadani Hasbi liman bawa alaya Hasbi liman kadani bisu'in Hasbi Allah indal maut Hasbi indal mas'alati fil qabr Hasbi indal mizan Hasbi indal siratil mustahil Hasbi Allah sirat Hasbi Allah la ina wa neta wa gata unim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سلام سلام وعلى سلام وصحبه أجمعين أعوذ بالله من من سلام على سلام على سلام على سلام على سلام اللهم سلام على سلام على سلام على سلام على سلام يا سلام يا أحد يا الله اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوع يومه بسم الله ما شاء الله لا يسيف سوى بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi syurah li sadri wa li amli wa nata min nisani yafqahu qawli Faya ibadallah ittaqullah usikum wa iya yartaqullah Wa qalafa azan man taqullah Allahum ta'ala inna hikmat laka min hazamitika ya arhamar rahimin Allahumma inna saluka bi barakati syarifah antuhim madunia Amin ya rabbal alamin Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisian <ties> subuh pagi ini Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Taala ya Maha Esa. Itu lagi barakah kita mulakan surah Al Fatihah. Alhamdulillah bin Insyaallah sebelum kita mulakan pagi ini kita terus share dengan sahabat-sahabat Amin insya-Allah. Mohon share insya-Allah. Jemus teruskan surah Hud ayat nombor 42 pagi ni insya-Allah. 42 insya-Allah. Mohon sabar-sabar share semua. <coughs> InsyaAllah Ayat 42 surah Hud Muka <coughs> surat 177 Kitab Tuan Guru Kitab Tuan Guru Ni Abdul Aziz Jom kita baca insyaAllah Bukan kita nak tafsir Kita baca tafsiran Tuan Guru Tuan Guru Ni Abdul Aziz InsyaAllah Kita masuk ayat 42 Sama-sama kita baca Online untuk kuliah PKP Waktu PKP Auzubillahi rajim وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى ونا نوح ابنه وكان في معزل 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 يا بني اركب معنا ما لا تكون wala takum ma'al kafirin Assalamualaikum azim surah Hud ayat 42 maksudnya yakni mereka semua naik dan bahtera itu pun bergerak laju membawa mereka dalam ombak yang seperti gunung-gunung ya, gunung ganang dan yakni sebelum itu Nabi Nuh memanggil anaknya yang sedang berada di tempat yang terpisah daripadanya wahai anakku naiklah bersama-sama kami dan janganlah engkau tinggal dengan orang-orang yang kafir surah Hud ayat 42 ha ni bermulalah ya bermulalah kelahiran Nabi Nuh ya Eh, mengharungi ombak besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ulama Malik, mereka semua naik, eh, Nabi Nuh semua naik dan bahtera Nabi Nuh itu pun bergerak laju membawa mereka dalam ombak yang seperti gunung-ganang. Dan sebelum itu Nabi Nuh memanggil anaknya. Sebelum gerak eh, bahtera tersebut, sempat Nabi Nuh memanggil anaknya yang berada yang sedang berada di tempat yang terpisah daripadanya. Wahai anakku, naiklah bersama-sama kami dan janganlah engkau tinggal dengan orang-orang yang kafir. Maksudnya, ini eh, hebatnya cubaan Nabi Nuh no, diuji dengan anaknya sendiri. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Tengok terjemahan Tuan Guru. Tuhan berkata kepada Nabi kita Muhammad, Wahai Muhammad, aku hendak beritahu sedikit kepada kamu cerita mengenai perahu. Perahu ini, ya? Yeah. wahia. Ya? Yeah. Ayat pertama, ya? Yeah. perkataan pertama daripada ayat tadi, wahia perahu ini. Tajri bihim. Belayar, berlari dan bergerak membawa mereka itu. Fi maujin di dalam suasana ribut taufan. Karjibali gelombang besar seperti bukit. Allah ini dikurang macam tsunami lagi hebat daripada tsunami. sesungguhnya Allah Taala apabila dia menurunkan azab dari langit hujan turun siang malam. Pagi dan petang Manakala bumi menerbitkan air melalui dapur Nabi Nuh Apabila air daripada bawah memancut keluar dari dan air dari dari atas terjun turun ke bawah Maka kita boleh bayangkan sendiri Bagaimana teruknya keadaan manusia ketika itu Apabila segelas air boleh bertukar menjadi seperti sebuah gunung Ketika itu, nikmat diterbalikkan. Ia menjadi laknat kepada manusia. Allah menerangkan kepada Rasulullah SAW. <coughs> menceritakan kepada Nabi. Cerita zaman Nabi Nuh. Ya, Nabi Nuh yang keadaan yang terlalu dahsyat. Ulang balik perenggan ini. Ha? Cerita pasal perahu. Kemudian berlayar dan berlari bergerak membawa mereka. Kemudian membawa dalam keadaan suasana ribut taufan kemudian kaljibal gelombang besar seperti bukit ha, dia ambil poin yang penting ya, sesungguhnya Allah Ta'ala bila dia menurunkan azab dari langit hujan turun siang dan malam pagi dan petang manakala bumi menerbitkan air bumi menerbitkannya air melalui ya, permulaannya melalui dapur Nabi Nuh. Bila air dari bawah memancut keluar dari dan air dari atas terjun terus ke bawah. Maka kita boleh bayangkan sendiri bagaimana teruknya keadaan manusia ketika itu. Ya, kita tengok banjir di Malaysia baru ni. Pun dahsyat. Ya. Air daripada atas bukit. Ya. Banjir di kawasan bukit. Selalunya banjir di kawasan rendah Nampak Allah nak buat Bila-bila saja Allah nak lakukan Bila-bila saja ha, Itu yang kita tak terdaya ya? Yang baru-baru lagi Dengan lumpur yang pekat Bila pekat Kering Macam batu ha, Jadi macam simen Ini yang terbaru Allah tunjukkan Di Malaysia kena renung kita selalu banjir secara, secara, akal secara logiknya banjir kawasan rendah Allah nak tunjukkan apa Allah boleh buat eh, jangan kata banjir di kawasan rendah saja tapi banjir di atas bukit di lereng bukit dan yang terbaru tu di India ha eh, berdentum empangan tu hilang sampai 200 orang buat empangan di lereng Himalaya Sekali harum Kalau Allah nak buat Memang boleh buat Bila-bila Allah nak hantar Azab Ini zaman Nabi Nuh ya, Air yang segelas Boleh bertukar seperti air Gunung Air yang segelas Yang kita minum sebagai nikmat Boleh bertukar menjadi Sebesar gunung Bayangkan Ya, diterbalikkan nikmat itu menjadi laknat kepada manusia zaman Nabi Nuh serupa juga dengan dapur apabila bertukar daripada nikmat menjadi laknat benda-benda begitu ya, Tuan Guru sengaja ulang ucapkan banyak kali supaya kita insaf sedikit manusia apabila boleh ber beroleh duit pitih kata Tuan Guru dia bergembira apabila beroleh kesegaran dan kesihatan badan dia bergembira Apabila bila beroleh kawan beroleh kawan dia bergembira beringat sedikit kegembiraan itu dibenarkan selagi ianya nikmat tetapi bila nikmat itu bertukar menjadi laknat habis cerita ingatkan tuan guru ya eh? perenggan mengingatkan kita tuan guru ingatkan kita Serupa juga dengan dapur apabila bertukar menjadi daripada nikmat menjadi lazat. Benda-benda begitu tok guru sengaja ulangkan diucapkan banyak kali supaya kita ni insaf sedikit. Manusia apabila beroleh duit pitih kata orang Kelantan. Dia bergembira. Apabila beroleh kesegaran dan kesihatan badan, dia bergembira. Apabila beroleh kawan, dia bergembira. Tok Guru kata, beringat sedikit. Kegembiraan yang dimenarkan itu selagi ia nikmat. Selagi ianya nikmat, bolehlah bergembira. Tetapi bila nikmat itu bertukar menjadi laknat, habis cerita. Ha, ini ingatan kepada kita. Ya? Serupa kita bergembira kita tengok televisyen. Tahu-tahu datang dari belakang perompak membawa pistol. Habis semua ahli rumah dirompaknya. Inilah kelebihan. Ya, inilah kelebihan mengaji ataupun belajar agama. Kerana agama boleh menimbulkan keinsafan dalam diri kita. Ia terletak di atas kebijaksanaan guru yang menerangkannya. Ni. Yeah. Yeah. Macam kita tengok TV Kata Tok Guru Tahu-tahu tengah seronok tengok TV Perompak letak pistol Kat belakang kita yeah. Datang merompak Satu rumah kena rompak Inilah Mengingatkan kita Hebatnya kelebihannya Mengaji belajar Agama Kerana agama boleh menimbulkan Keinsafan dalam diri kita ia terletak kebinnya terletak di atas kebijaksanaan guru yang menerangkannya ha terpulang pada tok guru nak menerangkan bagaimana kesannya kepada anak murid contohnya kalau mengaji ada tak disentap jiwa kita ni biar kita patah balik kadang-kadang tok guru cakap pedas-pedas tu Tersentak kita Tersentak macam mana Terasa kita Tok guru ni mengata aku punya Terasa dia terasa Dia nak marah tok guru tak boleh Pasal tok guru kata daripada fakta daripada Al-Quran Contoh Daripada kitab Dia yang tak pernah buat Terasa Terasa aku tak semayan sunat Lama dah aku semayan Habis semayan tak, tak berdoa pula Sombongnya aku dah, aku tak bersedekah langsung. Ya. Semua hidup aku bersedekah waktu Ramadan saja. Hari lain tak bersedekah. Orang banjir tak tolong. Orang susah tak tolong. Tersentak kita. Aku terasa. Ha, tu kata orang Melayu makan lauk lagi pedas lagi bagus. Memang sedap. Ha, tu kalau lauk negeri sembilan lagi pedas lagi sedap tu makna adat cili pedas tu keluar peribahasa siapa yang makan cili dialah merasa pedasnya siapa yang mengsan makan nangka dia yang terkena getah nangka ya, takkan orang lain pula kena pedas kena nangka dia kena getahnya ha tu orang Melayu maksudnya kena rasa kena terasa ya, tu Hebatnya bila mengaji agama ada keinsafan ada ke kesedaran kita timbul insaf dalam diri kita tapi itu bergantung pada tok guru tok ustaz apa tu ulama macam mana dia menerangkan bab agama ni wa nadanuh dalam saat yang begini genting ya nabi nuh sebagai seorang bapa Selain daripada seorang nabi, dia teringat kepada anaknya sendiri. Ya, dia teringatkan kepada anaknya sendiri wa kana fi manzil. Manzili ma'zili. Wa kana fi Dan anak dia berkata dan anak dia ketika itu dalam keadaan jauh Apabila berpaling ke hulu dan ke hilir dia tengok salah seorang anaknya tidak ada dalam perahu maka dia pun memanggil ya bunayya wahai anakku yang disayangi dalam bahasa Arab perkataan ibni maknanya anak kalau kita kata ya ibni maknanya wahai anakku itu sebutan biasa tapi kalau dikecilkan maknanya ibni menjadi ya bunayya maknanya wahai anak kesayanganku kalau di tempat kita yakni di Kelantan kata tok guru kita panggil awe awe tu yakni awang kata Melayu orang Kelantan panggil awe eh irkabi kabi kabi ma'ana marilah naik wahai awam naik beserta kami wala takum ma'al kafirin kamu jangan berada sekali yakni bersama dengan orang-orang kafir ayat yang ujung ya memanggil anaknya supaya mengikut nabi Nuh. ini nasihat terakhir seorang bapa kepada anaknya Walau sebanyak mana pun orang bersamamu tetapi mereka itu kafir. Kami walaupun sedikit tetap yang mukmin, tetap orang mukmin. Jangan kamu berkawan dengan orang kafir. Marilah berkawan dengan orang mukmin. Oleh sebab anak Nabi Nuh itu kafir, maka cara dia berfikir memang tidak serupa dengan cara orang mukmin berfikir. Orang kafir walaupun cerdik dan bijak, fikirannya tetap cara kafir. Orang mukmin pula walaupun jahil dan daif, pemikirannya tetap cara cara mukmin. Ha, bagaimana cara orang kafir berfikir? Ani. Ha, ya. Nabi Nuh cuba menyelamatkan anaknya. Ya. Sebab tu memang lah, ayah macam mana pun Ibu macam mana pun tetap sayangkan anak ya. Walaupun dalam saat genting begitu Nabi Nuh sebagai bapa selain daripada seorang Nabi Dia teringat masih lagi dengan anaknya sendiri Dipanggilnya anak tu Anak tersebut ketika itu dalam keadaan jauh Ya, apabila berpaling ke hulu dan ke hilir Dia tengok salah seorang anaknya Tidak ada dalam perahu yang dalam bahtera Nabi Nuh maka dia pun memanggil ya bunayya meraung Nabi Nuh memanggil anaknya mujuk anaknya wahai anak yang disayangi ha, anak ni tidak ikut Nabi Nuh sebenarnya dalam bahasa Arab ya, ibni tu ditukar kepada anak maksudnya anak kalau kita kata ya ibni maknanya wahai anakku itu sebutan biasa kata tuan guru tetapi kalau dikecilkan makna ibni menjadi ya bunayya maknanya wahai anak kesayanganku kalau di tempat kita kelantan dipanggil awe ataupun awang ha, nah, tu sayang nabi no pada anaknya dipujuknya anak dia marilah naik wahai awang naik berserta kami panggil anaknya ya bunaya datanglah kepada dia untuk naik ke perahu atau pembahtera Nabi Nuh kamu jangan berada sekali yakni bersama dengan orang-orang kafir itu yang kita bimbang ya keluarga kita macam mana kita nak mendidik keluarga kita dibimbangi dengan keadaan semasa dan macam-macam sekarang ni takut dia menuruti golongan yang kafir itulah nasihat nasihat terakhir seorang bapa kepadanya. Walau sebanyak mana pun orang yang bersama kita, tetapi mereka itu kafir. Susah nak diceritakan. Kita walaupun sedikit, kata Nabi Nuh, tetap orang mukmin. Jangan kamu berkawan dengan orang kafir, kata Nabi Nuh. Marilah berkawan dengan orang mukmin. Oleh sebab anak Nabi Nuh itu kafir, maka cara dia berfikir memang tidak serupa dengan orang yang mukmin berfikir. ni, kalau jadi kafir, dia tidak akan serupa dengan orang yang mukmin. Orang kafir walaupun cerdik dan bijak, fikirannya tetap cara kafir. Orang kafir yang cerdik, cerdik hebat bijak dia tapi kena ingat fikirannya tetap cara kafir orang mukmin pula walaupun jahil dan daif pemikirannya tetap cara mukmin ha ni sebab tu kita sebagai orang Islam kena bijak kena pandai cara orang mukmin ha, tu tu yang ditiki di di question mark ni untuk guru bagaimana cara orang kafir berfikir Ha. Tengok sambung ayat 43. Habis ayat 42 sambung terus ayat 43. A'udzu billahi rajim. Qala sa'awi ila jabalim jabali yasimuni minal ma'a. Qala la la qala la asimal yawma min amrillahi illa marrahim marrahim wahala bainahumal mauju fakana minal mumurqin sanakallahu azim surah hud ayat 43 sambungan 42 tadi anaknya menjawab aku akan berselindung ke sebuah gunung yang dapat menyelamatkan aku daripada ditenggelamkan oleh air. Nabi Nuh berkata, hari ini tidak ada sesuatu pun yang akan dapat melindungi dari azab Allah kecuali orang yang dikasihani oleh Allah. Dan dengan serta merta ombak itu pun memisahkan antara keduanya. Lalu menjadilah ia anak yang derhaka itu dari orang-orang yang ditenggelamkan oleh taufan Allah. Danlah diazab dengan danlah diazab dengan taufan dan banjir sebesar gunung ombak sebesar gunung lagi di sebagai anak yang derhaka. Allah, tuan. Ni kita bimbangkan eh, keluarga kita macam mana anak-anak kita macam mana tu kena renung-renungkan. Ya, pujuklah keluarga kita, pujuklah anak kita balik kepada ayat-ayat Allah Subhanahu. Saya ulang balik, ya, apa jawapan anak Nabi Nuh? Ya. ayahnya mujuk supaya naik perahu ataupun bahteranya waktu banjir besar, anaknya menjawab Aku akan ber pergi berlindung ke sebuah gunung yang dapat menyelamatkan aku daripada ditenggelami air bukan nak me melindung dengan Allah. Ya? Ayahnya mengajak kepada perlindungan daripada Allah Taala. Ayahnya dah tahu dah itu hari yang azab. Tak ada siapa pun yang akan menyelamatkan. Ayah dah diperintahkan Allah Taala untuk pergi ke bahtera. Naikkan bahtera, dibina bahtera tu. Dah tahu satu bencana yang amat dahsyat akan berlaku. Hari ini tidak ada sesuatu pun Ya. ya. Nabi anak Nabi Nuh mengatakan gunung tu akan selamatkan dia. Masa apa? Gunung tu tinggi. Wahal dia tak perasan. Dia tak bimbang air pun akan sampai ke gunung. Contoh di Aceh dulu pun sama juga. Ya, buat rumah tinggi atas bukit, air sampai atas bukit. Ya, setinggi pokok kelapa sampai. Ha ni. Tu zaman di Aceh 2000 empat. Ha. Ini zaman Nabi Nuh ke gunung. Bukan bukit, gunung. Ya? Nabi Nuh berkata, hari ini tidak ada sesuatu pun yang akan dapat melindungi dari azab Allah. Kecuali orang yang dikasihi ni Dikasihani oleh Allah Subhanahuwataala. SWT. Ayah dah terus terang dah. Dah cukup bukti dah tak ada siapa yang nak menyelamatkan anaknya tersebut. Ha, betul. Hati-hati kita dengan kedua ibu bapa kita. Ya, bila dah dibetulkan betul benda yang benar dia kata tetap benar. Ha, tu. Maksudnya so, dari dia orang yang taat Allah Taala, taat Rasulullah, taat kitab Allah, kita yakin benar. Ini kena ingat kita bab kata-kata orang tua kita dan dengan serta-merta ombak itu pun memisahkan antara keduanya ya lalu menjadilah ia anak yang derhaka Allah ombak yang besar tu pisahkan anak Nabi Nuh dengan Nabi Nuh bayangkan bukan live streaming bukan rakaman tapi langsung di depan mata ayah melihat perpisahan yang dahsyat iaitu anaknya ditinggal ditenggelamkan laut yang air yang besar ombak yang besar pisahlahkan nabi nuh dengan anaknya anak yang dipanggil anak yang derhaka Allah dari orang-orang yang ditenggelamkan ha? dari orang yang ditenggelamkan yang ditenggelamkan oleh taufan tu ayat 43 surah Hud. Tok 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 guru terangkan sikit ya. Qala berkata si anak oleh sebab dia berfikiran cara kafir dia tidak sebut dan panggilan sebut pun panggilan ayah. Dia kata saawi saya akan pergi sambil jinjing jingkit kaki. Ila jabalin ke bukit yang minal ma yang boleh menyelamatkan saya daripada air ha, tu anak dia sombongnya anak dia dia boleh tak tenggelam dengan air taufan Allah Subhanahu dia berkata saya akan berenang pergi ke arah bukit kerana mengikut pandangan saya bukit ini besar tinggi dan gagah mana ada ombak boleh di muka dunia ini yang boleh meruntuhkan bukit. Itu cara orang kafir berfikir. Dia hanya memikirkan kebendaan. Ya. Fikirkan bak logik saja. Apabila benda itu besar, dia berasa benda itu boleh menolongnya dan jika benda itu tinggi, dia berasa benda itu boleh menyelamatkannya. Sedangkan sebesar-besar bukit besar lagi Tuhan sepenjal-penjal bukit pejal lagi Tuhan segagah-gagah bukit berkuasa lagi Allah Ta'ala beza beza seorang kafir berfikir macam mana orang Islam berfikir macam mana ya? dia menganggapkan kebendaan dan yang paling besar bab dunia ditengoknya bukit besar dia kata itu lagi besar daripada Tuhan ditengoknya besarnya ya, yeah. tingginya bukit itu dia kata bukit itu lagi tinggi daripada Tuhan lagi sepejal-penjal bukit pejal lagi Allah kukuhnya Allah Ta'ala solidnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala segagah-gagah bukit gagah lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Bukan gagah lagi, berkuasa lagi Allah subhanahu wa ta'ala. Itu baru memikirkan secara orang Islam. Berbeza dengan orang kafir. Ha, Lalu bapanya menjawab dengan cara sifat kenabiannya. Qala la'i. Qala la' La'asima. La la Al-yawma. Tidak ada kuasa yang boleh memelihara hari ini Selain daripada urusan Allah Ila marrahim ya? Kecuali orang yang Allah beri rahmat ha. Ayah anak Nabi Nuh ya? Nabi Nuh menjawab Tidak ada kuasa yang boleh memelihara hari ini Iaitu tak ada siapa lagi yang boleh selamatkan kita hari ini Iaitu dengan bala Allah Ta'ala itu Taufan ombak yang besar daripada Allah Ta'ala selain daripada urusan Allah kecuali orang yang Allah bagi rahmat, orang yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Bukannya bukit ataupun gunung ataupun isu sebenarnya adalah rahmat. Manusia hanya boleh dibimbing melalui rahmat mereka tidak boleh dibimbing melalui benda. Ini berarti beras yang banyak, pitih yang banyak, bukit bukau dan gunung ganang semuanya tidak berguna kerana yang boleh menafaatkan manusia hanyalah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, benda dalam dunia hebatnya dunia ini sementara sekejap hangus sekejap hancur Ya, cukup masa habis Kereta yang beli baru Habis juga akhirnya Cukup 5 tahun tanggal macam-macam Contoh Tubak benda ya. Maksudnya tak kira Pitih yang banyak ke Beras yang banyak Bukit bukau yang gunung ganang semuanya Tidak akan berguna Yang boleh tidak boleh menafaatkan manusia Yang paling hebat Yang manfaatnya ialah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Rahmat ini hanya orang mukmin saja yang bererti mengenainya. Orang mukmin saja, orang Islam saja tahu bab mengenai rahmat. Perkara ini bukan hanya untuk zaman Nabi Nuh saja, malah di zaman kita juga. Orang-orang yang tidak berfikir secara Islam, dia akan memikirkan kebendaan dalam menghadapi isu banjir, dia fikir kena ada banyak ikan kering dan beras. Kalau sekadar itu saja kita fikir, artinya cara memikir, cara kita memikir tidak menuruti cara Islam. Ya, beras, ikan kering, gula dan sadin semuanya itu sebagai bekalan lahiriah. Tetapi sebenarnya ia adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cara Islam tak fikir Bila banjir dia fikir Cara yang tak Islam Bak ikan kering dia, beras dia Itu dia terfikir Lauk yang fikirnya Rahmat ini maknanya kasihan belas Bagaimana kita hendak memperolehi kasihan belas Tuhan Rahmat maknanya Engkau lihat apa yang aku tidak cukup Engkau cukupkanlah Engkau tengok aku ini kesejukan engkau panaskanlah. Engkau tengok aku ini hendak demam maka jangan beri demam dan mampuskanlah segala nyamuk. Ha, Edis. Kalau engkau tengok aku ini tidak cukup iman kukuhkanlah iman aku. Kalau engkau tengok aku ini tidak ada ilmu pengetahuan tambahkanlah ilmu aku. Apa saja kekurangan yang ada pada aku yang perlu ditambah? Maka engkau lah Wahai Tuhan Tolong tambahkan Itulah rahmat Maksudnya kita merayu kepada Allah Subhanahu SWT Tak ada cara lain kita Nak larikan eh? Kita nak selamatkan Maksudnya kita ni Di tengah-tengah ditimpa macam ni Dengan keadaan semasa Dengan PKP Dengan COVID ni Tak ada cara lain dengan Allah Taala. Maksudnya kita dapatkan rahmat Daripada Allah Taala kena mohon kepada Allah Ta'ala. Bukan kita bergantung dengan ubat-ubatan. Bukan itu usaha saja. Tapi dengan Allah Ta'ala kita kena mohon. Kalau Allah Ta'ala tak beri, tak bagi berhenti COVID ni, memang takkan berhenti. Bukan lagi tujuh tahun, bukan lagi tak tahu berapa tahun akan melanda. Ha. Sebab apa? Dalam keadaan perangai manusia yang tak berhenti maksiat dengan Allah Subhanahu SWT. Ya, bila Allah murka tak tahu boleh berhenti bila. Ni zaman ini Nabi Nuh Allah tunjukkan kejadian yang amat dahsyat. Hingga tenggelam anak Nabi Nuh. Terpisah Nabi Nuh dengan kerabatnya sendiri. Anak kandung sendiri Nabi Nuh. Nampak? Cuba renung kita. Bab-bab tu maknanya. Bila dalam keadaan semasa sekarang ni, tak ada cara lain tuan-tuan. Janganlah -tuan. kita terkejar kenja macam mana dalam keadaan kau boleh kita kejarkan Allah Ta'ala baliklah eh? pujuklah keluarga kita, pujuklah hati kita pujuk hati-hati yang sejahtera dalam keluarga kita, dalam sahabat-sahabat kita baliklah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu yang paling hebat rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Aku ini serba tidak ada sedikit sebanyak yang ada pada aku ini pun berada adalah benda yang engkau beri belaka walau kita mati, walau badan hancur sekalipun kita mati dalam keadaan rahmat Allah Ta'ala orang kafir walaupun mereka hidup dalam keadaan segar, bugar dan riang gembira sebenarnya dia hidup dalam keadaan tidak mendapat rahmat daripada Allah Ta'ala poin ini, sesetengah orang boleh faham dan fikir namun setengah orang tidak boleh memahami bahkan sesetengah orang yang tidak boleh faham mereka marahkan orang-orang yang fahaman sebegini ha, maknanya kebergantungan kita dengan Allah Ta'ala sebagai mukmin, Alhamdulillah tapi sebagai orang-orang kafir pemikiran dia cara yang kafir tak ada dia nak kebergantungan dia kepada Allah Subhanahu Wallah dal dalam wallah dan dalam dalam malah dalam ayat kul huwallahu ahad allahus samad ayat surah Al-Ikhlas. Allahu Samad. Kebergantungan kita dengan Allah Taala tak ada lain. Itu saja kita tempat bergantung. Eh, Allahu Samad. Tempat kita bergantung hanya pada Allah Subhanahu Taala. Orang kafir tak. Dari awal tadi dah bagi tahu. Ya, eh? bab kebendaannya. eh, kalau gunung tertinggi dia kata itulah tempat dia bergantung. Gunung tu pejal, solid, itulah paling hebat kita tak ya. zaman Nabi Musa pernah Allah tunjukkan Nabi Musa Nabi Musa nak tengok sangat Allah Ta'ala Allah suruh tengok gunung meletup gunung pecah, hancur meraung Nabi Nuh minta ampun itu ha, tu nak sangat tengok Allah Subhanahu Wa ta Taala. Banyak kita tak ada lain. Ya? Kita dah hari-hari baca Al-Fatihah. Ya? Nastain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tu hari-hari kita mendidik, mendidik kita tempat kita minta tolong tak ada lain tuan-tuan. Allah saja. Bukan vaksin, bukan ubat, bukan apa. Allah saja kita minta kepada Mohon kepada Allah Taala minta diangkat diangkat virus ini ke atas. Ha, orang yang tak tahu kita ni tak tahu selepas ini Allah nak buat apa dengan kita kita tak tahu mati tetap mati tuan-tuan ya mati tetap mati pasal apa kita hidup di dunia ni bukan duduk selama-lamanya tak dia tak evergreen dia tak forever dia tetap akan mati bila cukup masa cukup masa kita ni sebagai calon-calon jenazah kita bakal-bakal jenazah. Eh, kita ni semua bakal-bakal jenazah sebenarnya. Eh, tak percaya tengok surah Sajadah tiap-tiap Jumaat subuh baca. Kul tawafakum malakul mautillazi waki labikum. Sampai habis cuba tengok makna dia. Kita ni diekori oleh malakul maut. Kita difollow oleh malakul maut senantiasa diekori. Dia kenal kita, ya. level dia kenal kita lagi hebat daripada kita kenal diri kita sendiri. itu ha, malakul maut. Cuma dia menunggu perintah Allah Subhanahu SWT. bila ha, cukup masa Allah kata cabut nyawa orang tu, dia pun sentak terus cabut segera on the spot on the dot. Maksudnya tak ada second satu second ke belakang tunda tak ada satu second ke depan tunda. Cukup masa kita akan dipanggil. Balik pada kitab tadi ya <coughs> kebergantungan kita kepada Allah Taala. Tuhan tidak cakap bahawa anak kamu sudah mati. Wahai Nabi Nuh, tetapi Tuhan cakap kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa halai bainahuma al mau au al mauju ha? al mauju terlindunglah di antara nabi nuh dengan anaknya oleh ombak sebelum tuhan cakap anak nabi nuh sudah mati tuhan sebut fakana minal mughraqin ya mughraqin ombak datang memisahkan mereka dan anak nabi nuh termasuk dalam senarai orang yang lemas Selepas lemas sudahlah pasti mati. Ya? Bila selepas lemas sudah pastilah mati. Tuhan berhenti sekat, setakat itu. Dia tidak memberitahu bahawa anak Nabi Nuh sudah mati. Itu gaya percakapan orang cerdik. Apabila kita hendak beritahu orang berkenaan perkara yang tidak molek, tidak usah disebut terang-terangan. Mula-mula beritahu anak demo bunyi khabar kena kemalangan. Khabarnya berat. Selepas itu berusung di bawah ke hospital. Kemudian dimasukkan ke dalam wad ICU. Selepas masuk wad macam mana? Wallahu alam. Ah ha, tu cara kita nak bagi tahu berita cara orang cerdik. Ha, cara Allah Subhanahu Wa Taala info kepada Nabi Nuh anak dia lemas. Cakap tu je. Dia tak kata mati. Ya, ha, tu. Jiwa orang yang mendengar berita itu akan naik satu tangga ke satu tangga. Tidaklah terkejut sangat walaupun kita tahu anaknya sudah mati. Tetapi orang yang pandai dia tidak sebut mengenai kematian itu serta merta. Walaupun Allah Taala tahu anak Nabi Nuh tidak akan menuruti bapanya tetapi dia tahu bagaimana hubungan seorang bapa dengan anaknya walaupun anak itu kafir serupa peribahasa orang Melayu busuk daging dikincah dimakan busuk ikan dibuang ya takkan putus hubungan ayah dengan anak jadi bila ada benda yang tidak molek tak usah diberitahu semua cakap serangga setangga ke tangga itulah cara bahasa al-Quran yang Allah Taala buat dan dia minta kita mengikutinya ha tu hebatnya cantiknya bahasa al-Quran cantiknya Allah Taala mendidik kita nak berbahasa nak memberitahu perkara-perkara yang berat Maksudnya kita ni ada step dari tangga ke tangga untuk memberitahu walaupun berita buruk berat eh, contohnya bab kematian tapi jangan kita buatkan ke kejutan terus. Ha kita bimbang dia pula ada sakit jantung lagi hebat. So jangan cara Allah didik kita, cara orang cerdik bercakap, kita ambil daripada ayat ini cara Nabi Nuh diberitahu oleh Allah Taala tidak straight forward ya. Eh dia diinfokan cuma tidak membimbangkan Nabi Nuh ha, cuma dibagi tahu anaknya lemas dari segi logiknya sudah pastilah dia mati ha, tu cara Allah Taala mendidik sama bagi sama kita bagi tahu orang yang kemalangan yang berat siap masuk ICU ha, tu kita bagi ikut step by step ha, kalau mati tu memang tak mati tapi cara mendidik orang bercakap macam mana cara kita pemberitahuan kita tidak straightforward ada step ha? tidak mengganggu dan mengejutkan sesama kita itu maksudnya Allah tahu Allah tahu sangat hubungan Nabi Nuh dengan anaknya takkan putus walaupun anaknya dalam keadaan kafir ha tu ayah Islam anak kafir kan ha tu cuba renungkan kita kita pun terduduk juga kalau macam itu. Ya, kena renung bab-bab tu. Akhirnya habis ayat 43, kita akan sambung insya-Allah hari ini pada ayat yang ke-44 ya. Macam mana binasanya kaum kafir itu kemudian diperintahkan bumi dan langit ya, wahai bumi telanlah airmu dan wahai langit berhentilah dari curahan hujan dan ketika itu surutlah air serta terlaksanalah perintah Allah dan bahtera Nabi Nuh itu pun berhenti di atas gunung yang dipanggil gunung Judi serta diingatkan kepada kaum kafir umumnya bahawa kebinasaanlah akhirnya bagi orang-orang yang jadi ha, kita ni bagi kita ni diberi ingatan ha, supaya jangan kufur dengan Allah taala takut kebinasaan ha? takut kebinasaan itu berlaku pada kaum kita sebab umat akhir zaman ini. kita tidak mau sampai ke tahap yang tinggi macam tu mudah-mudahan ya, kita berdoa kita jumpa lagi petang ini insyaAllah kalau sempat di tengah hari ini ataupun duha insyaAllah mana yang terbaik daripada Allah SWT yang lemah daripada saya sendiri kita sudah ni surah Al-Fatihah

Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsalana wa nawwir qulubana wasabbid imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khair qaribana wa anish shari'a minna wa hdia lana fid din wa dunya wal akhirah ya allah ya allah panjangkanlah umur kami sihatkan badan kami terangkan hati kami tetapkan iman kami elokkan amalan kami luaskan Luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan. Tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah alayhi al-dayyan. Subhanallah alayhi al-dayyan. Subhanallah alayhi al-dayyan. Subhanallah alayhi la yusghiluhu sya'nu an sya'n Subhanallah ilhanna ni manna Subhanallah ilmusabbih Kuti kulimakan بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق ويوم بسم الله ما شاء الله لا يا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من الله بسم الله ما شاء الله لا ياتي بالحسنه الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خير الاسماء بسم الله الذي لا يضام اذى بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وسمع بسم الله على نفسي وديني بسم الله على اهلي ومالي بسم الله على كل شيء اعطاني ربي الله اكبر الله اكبر الله ربي لا اشرك به شيئا نزجر وجلت نارك وتقدست الأسماء ولا اله غيرك اللهم إني أعوذ بك اللهم إنا بك من شر كل جبار وأعوذ بك من شر كل شيطان مارد ومن شر كل ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم اللهم من ترى بلاي إن أنت تولي ولاهدك وما ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه ذنوب إلا أنت تغسلنا بذي وجبر الملك ونحن الذي لا يموت يصف أن البلاء والوباء إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي وقنا عذاب النار وصلى على سيدنا محمد وعلى وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته